SU politik Menteri Besar Terengganu lapor polis. Setiausaha politik Menteri Besar Terengganu Mujidin Abdul Rashid membuat laporan polis terhadap portal berita yang menyiarkan artikel fitnah membabitkan Menteri Besar, Pentadbiran Kerajaan Negeri dan pihak istana. Menurut Mujidin, antara dakwaan jahat dan tidak benar yang disiarkan dalam artikel berkenaan adalah MB Terengganu kini tersepit dengan pihak istana serta wujud usaha daripada dalam PAS untuk mengambil alih jawatan Menteri Besar. Saya kira juga satu tuduhan, satu cubaan provokasi untuk menimbulkan syak wasangka di kalangan wakil-wakil rakyat dan juga mengalih pandangan rakyat daripada menghadapi COVID-19 yang sedang melanda negeri kepada isu-isu yang tidak berbangkit atau tidak mempunyai asas sama sekali. Dan saya bukan saja siusaha politik Menteri Besar tapi juga sebagai siusaha Badan Perhubungan PAS Negeri merasakan bahawa artikel ini satu fitnah yang jahat untuk melaga-lagakan ahli Dewan Negeri kepada terhadap Menteri Besar Terengganu. Yang kedua, juga dalam artikel ini menyebut bahawa Yang Amat Menteri Besar telah gagal menangani COVID-19 di negeri Terengganu. Ini juga satu kenyataan yang berniat jahat untuk menimbulkan ketidakpercayaan rakyat kepada kerajaan dan juga parti juga kepimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Saya juga bagi pihak parti dan juga siusaha politik Menteri Besar menafikan sekeras-kerasnya, malah menganggap ini satu fitnah jahat yang perlu diambil tindakan yang keras oleh pihak yang berwajib. Beliau berkata demikian kepada pihak UPDI selepas membuat laporan polis mewakili Datuk Seri Ahmad Samsuri Mukhtar, Menteri Besar Terengganu di Perkarangan Ibu Pejabat Polis Kontingen Terengganu, Kuala Terengganu. Tambah Mujidin, pentadbiran kerajaan negeri tidak mengalami sebarang masalah sebagaimana yang didakwa. Malah semua pihak bekerja secara harmoni dan sedang melakukan penambahbaikan dari semasa ke semasa demi kepentingan rakyat.